Sukan elektronik atau e-sport semakin mendapat tempat di negara ini. Sehubungan itu, satu bengkel pengenalan e-sport negeri Terengganu telah diadakan baru-baru ini. Program anjuran Jabatan Belia dan Sukan Negeri Terengganu dengan kerjasama Persatuan Sukan Elektronik Negeri Terengganu ini telah diadakan di Talk Space TD1303, Co-working Space Kuala Terengganu. Kerajaan Terengganu sangat mengalu-alukan dan buat permulaan. Kerajaan negeri memfokuskan kepada proses pengenalan sukan elektronik di kalangan belia di negeri ini. Namun begitu, Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia, Sukan dan NGO, Ustaz Hishamuddin Abdul Karim, mengingatkan kepada penggiat sukan elektronik negeri ini agar mewujudkan satu alam atau peringatan kepada pemain apabila tiba waktu solat. Perlu saya sebut bahawa perkara supaya ada garis panduan dan disiplin yang mesti diterapkan oleh kita semua. Satu, akhir, walaupun relatif dengan e-sport, kita juga perlu untuk ada alam yang perlu kita bagi peminatan waktu solat. Kita perlu untuk kita berhenti dan kita perlu menunaikan solat pada waktu yang sepatutnya. Ujar beliau ketika berucap menyempurnakan majlis penutup program tersebut. Sebanyak 4 slot telah diketengahkan meliputi topik perbincangan budaya sihat sukan elektronik, kerjaya dan masa depan atlet, pembangunan dan pengurusan badan sukan elektronik serta demonstrasi sukan ini kepada pelbagai agensi kerajaan, penggiat dan peminat sukan elektronik di negeri ini.